我们这两天的目的是什么？所以其实这两天里面呢，我们真正的目的是要打造一个幸福企业，我们要为大家的未来打造一个新的开始。当我们照顾好我们的员工，我们的员工就会照顾好我们的企业。当我们照顾好我们的员工，我们的员工就会照顾好我们的顾客。所以没有员工就没有未来。如何定目标？重点就是我们的愿景。五年后你的重点去到哪里？在五年内，2029年，我们要成为沙老越销售量最高的公司。布拉拉姆，一起大家热烈耶！Memang saya percaya dengan bos saya. Jadi, nothing is impossible. Saya percaya, bos percaya kita semua dapat, kita semua dapat. Saya percaya sebab kami semua ada satu maklumat yang sama. Itu 100 million, memang saya rasa tak ada masalah. Dengan ada yang tim yang macam ini, saya memang akan dapat. Kalau kita bersatu, kita boleh capai. Bukan ini saja, benda lain pun kita boleh dapat. Boleh bawa kita orang jadi kaya lah. Saya faham dan saya percaya dengan kepimpinan Nisai. Saya percaya sebab kita boleh mengikut KPI untuk mencapai matlamat bersama-sama. Faham dan percaya. Kita mesti ada positive thinking. Saya faham dan saya percaya kerana ada talent-talent sekalian yang sudi percayai Nisai dan ikut dia jalan. Saya faham dan percaya because our team is getting stronger. Dan kita mampu untuk melakukannya bersama-sama. Jatuh sama jatuh, bangun sama bangun, menangis sama menangis, ketawa kita sama ketawa. Uha!